Assalamualaikum. Hari ini anda berada dekat LAN Automotive Engineering Work. Kita ada sebiji Honda CRZ nak upgrade brake Brembo. Upgrade brake Brembo 355mm dekat spok rim saiz. Spok rim saiz 17. Selalu kita tengok rim 17 masuk 330. Hari ni kita boleh tengok dia masuk 355mm. Memang padat bos. Pak ni brake dia. Pak ni sebelum pasang ah, sebelum yang sebelum. Sebelum ada Brembo Honda CRZ. Jari tu boleh tengok macam mana dia. Alhamdulillah, kita dah nak buka dah. Jom kita tengok macam mana dia pasang Brembo dekat Honda CRZ eh. Ni sebelum. Sebelum. Buka dulu dulu. Kedai dia ni, nama kedai dia. Dah buka. Dan ni kita nak buka dulu brake yang asal dia. Brake yang asal ni kecil ya. Kita akan masuk di ni. Brembo. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe. Support-support sikit bawah. Ada button subscribe kat bawah. Ada button loceng, tekan. Yang mana pakai kereta nak upgrade brake, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Okay, yang lama dia dah buka. Bracket memang komplit. Nak order barang saja pun boleh. Kita orang kampus. Dengan bracket sekali dia datang. Buka dulu. Pasang bracket belakang. Sekarang ni kita dah nak pasang. Okay, jom kita tengok macam mana dia pasang brake. Okay, dah. Memang cantik lah. Penuh. Memang padat dah. Dia ada skru 2 biji ya. Atas dengan bawah ni ada skru. Nampak? Cantik. Jenis bro. 355mm. Masuk dekat rim 17. Memang muat ya. Memang terbukti muat dekat LAN Automotive Engineering Work. Memang yang pasang saiz 335 330. Tempat LAN Automotive Engineering Work dia pergi masuk rim 17 masuk 355. Memang puas hati lah. Kalau pasang dekat LAN Automotive Engineering Work, dia punya disc memang besar-besar. Okay, wire paip pakai balik. Sekarang ni kita nak tukar paip baru lah. Ni paip hose. Paip ni dia datang sekali. Yang lama dia kita tukar. Ni yang lama. Okay, yang lama buka. Ni yang baru. Yang baru dia steel lah. Paip steel. Okay, jom kita tengok macam mana dia pasang. Honda CRZ upgrade brake. Sekarang kita dah pasang brake. Tinggal kita nak bleeding ya. Bleeding buang angin untuk lagi brake lagi mampat. Okay. Pastikan minyak dalam pipe ni betul-betul dah tak ada buih. Kalau dia dah tak ada buih, boleh tutup balik. Mana benda tu dah okey. Kalau ada buih, tak boleh. Kena bagi habis buih tu dulu dekat dalam wire ni. Alhamdulillah, dah siap.
Memang cantik lah. Honda CRZ upgrade brake dekat LAN Automotive Engineering Work. Yang tengah menonton, ada button subscribe dekat bawah tu, minta tolong tekan. Lepas tu ada button loceng pun tekan, minta support sikit bos. Dan share. Jom kita jalan-jalan lagi kat kedai dia, apa lagi ada. Ni kedai dia sini. Macam-macam ada dia buat. Kita tengok lagi, ni Honda City lah. Honda City upgrade brake disc belakang. Honda City upgrade brake disc belakang. Okay, kita tengok Brembo. Macam-macam Brembo ada. Warna apa tu? Gold. Memang cantik bos. Brembo. Brake pun kita dah pasang. Brake hose pun dah pasang. Memang cantik lah. Honda CRZ upgrade Brembo original. Dah nak cek turun kereta. Oh my god, memang cantik. Wow. Yang asal macam ni je kecil. Ni asal dia. Kita dah pasang bak Brembo. Penuh ah. Memang cantik. Jangan menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Ada button subscribe kat bawah tu, boleh tekan. Ni asal dia. Sekarang kita nak bawa turun kereta. Memang smart lah bro. Okay, tengok sebelah sana dah siap. Ikat tayar pakai top line dulu. Pastikan tayar semua ketat. Memang cantik lah, tengok penuh. Okey. CRZ ni. Memang smart lah oh. Tengok berapa besar, penuh. Hari ni hujan lah. Hujan dekat luar sana. Jadi tak berapa nak dengar kita cakap. Dan tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Boleh support-support sikit. Honda CRZ upgrade brake Brembo 355 sport ring 17.